awak dengan elemen bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ala al mursalin wa ala, ala ajmain assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua pendengar-pendengar di luar sana dan juga peminat yang sentiasa follow kita Persatuan Ulama Malaysia dan seperti biasa memang kita akan bertazkirah lah sepanjang 30 hari Ramadan daripada AJK-AJK Persatuan Ulama Malaysia seluruh Malaysia. Alhamdulillah dan hari ini sampailah giliran saya ha, pada hari 22 Ramadan dan kita akan masih lagi mengupas hadis yang ke-22 daripada kitab yang biasa kita gunakan. Okay. Saya Ustaz Azman Hussein adalah merupakan ketua sekretariat muslimat untuk Persatuan Ulama Malaysia Pusat. Okey, uh, pertamanya kita akan tengok dulu hadis yang ke-22 ni adalah berkaitan dengan Allah mengangkat satu kaum dengan Al-Quran dan merendahkan yang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Daripada Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Inna Allah yarfa'u bihadzal kitabi aqwama wa yadh'u bihi akharin Sesungguhnya Allah mengangkat beberapa kaum dengan kitab ini Al-Quran beberapa kaum dan merendahkan dengannya kaum yang lain Maksudnya apa? Al-Quran ni adalah merupakan sumber bagi sesuatu kaum untuk diangkat atau direndahkan atau dihina uh, Ini kerana kalau tengok, Al-Quran ni dia tengok kepada siapa yang guna dia ha, Adakah Al-Quran ni bertindak sebagaimana yang Allah nak? maknanya dia tu menganggap Al-Quran tu bagaimana yang Allah nak Ataupun dia hanya anggap Al-Quran ni seperti buku rujukan-rujukan yang lain, buku rujukan yang biasa Ah, ha. maknanya apa dia? Dia bergantung kepada bagaimana manusia atau sesuatu kaum itu berurusan dengan Al-Quranul Karim. Ada orang memang menjadikan Al-Quran itu sebagai panduan hidup. Okey, nak makan macam mana Al-Quran kata. Nak tidur macam mana Al-Quran kata. Nak berpolitik macam mana Al-Quran kata. Nak berekonomi macam mana Al-Quran kata. Okay, nak cari rezeki macam mana Al-Quran kata. Dan apabila ada benda yang bukan Ha, maka kita ikut satu. Maknanya kita takut nak melakukan benda yang berlawanan dengan Allah suruh dalam al-Quran. Ah ha, ini adalah maknanya al-Quran tu mengangkat martabat kaum tu. Tetapi ada juga yang meletakkan Al-Quran ini dalam konteks buku rujukan. Okey, selain daripada Al-Quran, ada lagi buku-buku rujukan penting yang lain. Ha, selain daripada Al-Quran, ada lagi benda-benda penting yang lain. Ha, jadi maknanya, ada juga setengah kaum ni dia macam mana dalam Al-Quran sebut. Ha, dia ambil separuh, dia tinggal separuh. Ha, maknanya macam mana dia ambil separuh, tinggal separuh. Dia ambil separuh yang dia suka, nafsu dia suka. Ha, kalau dia rasa tak suka, tidak bersesuaian dengan diri dia, maka dia letak Al-Quran tu tepi dia. Ha, ibarat katalah macam kita kata sekarang kita belajar, kita pernah belajar kan tentang ideologi sekularisme. Yang mana kita kata dunia-dunia akhirat-akhirat. Ha, kalau akhirat tu nikah kahwin cerah mati. Tapi kalau dunia ni, okey kita gunalah falsafah dan pemikiran akal manusia. Ha, ni sebenarnya yang dikatakan kurang tepat. Jadi ustazah, adakah benda-benda berkaitan dengan falsafah, Uh, apa teori-teori ini salah Ustazah? tidak. Tetapi semua benda ini mungkin salah mungkin tidak bergantung kepada macam mana. Semua kebaikan mesti bermula daripada Al-Quran. Semua perbuatan mesti bermula bersandar ke Al-Quran. Uh, semua tindakan mesti bermula juga daripada Al-Quran. Maknanya apa dia? Uh, maknanya kalaulah. Apa apa teori-teori baru yang timbul tu, tak kira lah teori sains ke, teori sosial ke yang timbul itu, tidak bersalahan dengan Quran, selagi pula dengan fitrah yang diceritakan dalam Al-Quran, maka ya Allah tak tak ada masalah untuk guna. Ah ha, ini cara orang dulu. Maknanya Al-Quran tu jadi penapis ha, untuk menerima ideologi-ideologi luar ataupun menerima budaya-budaya yang mungkin bukan berasal daripada Islam. Nampak tak? Macam kita orang Melayu. Dulu-dulu ada je budaya Melayu tetapi yang mana kita kena tapis dengan Al-Quran. Ha, sebab itu yang kita katakan Al-Quran tu pemula. Ha, dia jadi standard. Dialah sebagai sandaran utama kepada kehidupan manusia. Ah ha, tu kita kena ingat. Tetapi ada setengah tu dia macam ni. Okey, ni Al-Quran kata macam ni, tapi yang ni tak boleh tinggal juga sebab ni amalan nenek moyang. Ini tak boleh tinggal juga sebab ni lagi moden, ah ha, tidak konservatif. Ah ha, ini zaman sekarang yang ni kurang sesuai. Ah dia tafsir pula Al-Quran ikut nafsu dia. Ah ha, ini keadaan di mana Al-Quran itu menjadikan diri dia hina. Ah ha, faham tak? Okey. Lepas tu kenapa Al-Quran ini menjadi standard yang penting? Karena Al-Quran ini adalah kalamullah. Ah ha, merupakan perkataan Allah Subhanahu wa taala. memang kita tengok dalam bentuk Al-Quran tulisan itu maklum. tetapi uh, intipati tu ha, ayat Quran mesti adalah kata-kata Allah yang menjadi panduan bagi manusia. Jadi kalau kita lah maknanya kita ambil Quran separuh, tinggal pula, tinggal pula Quran separuh, maknanya kita tidak yakin, kita tidak beriman sepenuhnya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita rasa kata-kata Allah itu tidak logik dan tidak benar. Ha ni bahaya. Tidak benar mungkinlah kita orang Islam sekarang eh, saya percaya semua apa yang Allah cerita betul tak? Ha, tetapi kalau tidak logik ani ha, ramai yang orang berpegang kepada tidak logik dia guna perkataan ha, tak sesuai dengan masa tak sesuai dengan tempat ha, itu zaman dulu bukan zaman sekarang kita zaman moden itu konservatif Ha, kita kena upgrade akal kita itu perkataan-perkataan yang ah ha, kalau tak kena gali ha, dia boleh menyebabkan kita ni ah ha, lari gelincir orang oh, paling gelincir tahu tak gelincir ha, terjatuh ha, tergelincir daripada jalan-jalan dan landasan keimanan okey memuliakan dan memberi perhatian terhadap al-Quran ni macam mana cara dia ah caranya, ha, caranya ha, tujuannya adalah untuk mendidik suatu generasi ha, caranya ialah tilawah, tadabbur, hafal dan la amal, laksana. Empat peringkat saya ulang balik eh. Tilawah, tadabbur, hafal dan juga pelaksanaan, amalan. Jadi maknanya apa dia? Quran ni dia bukan setakat baca. Ada orang sumpah baca. Bertaranum bagai bertanding miria. Tapi pakaian dia, perangai dia tidak menggambarkan apa yang ada dalam Quran. Saya ni zaman 80-an dulu lah saya biasa ikut mak-mak saya Pergi maulid sana, maulid si Sebab mak saya ni dia ada suara lah sikit kan Tak macam saya, saya tak ada suara Jadi selalu dia akan jadi tukang taranum lah Tapi mak saya selalu sebut Kalau nak panggil maulid dia jadi ketua Orang lelaki semua kena keluar daripada rumah Itu style mak saya Haa tapi ada pun saya tengoklah masa tu kan orang-orang lain sebab kita akan berkumpul uh, orang kata ketua-ketua maulid ni, ah uh, tok tok guru, ah uh, lagu-lagu dia panggil tukar-tukar lagu ni, uh, kita akan berkumpul geng perempuan ni. Jadi kita kenal lah seorang-seorang. Ada yang minta maaf sebutlah kan. Okey, berlagu bukan main, uh, ber apa ni bertaranum lepas tu bermaulid, Baca-baca kisah, sirah dan sebagainya kan Tapi isap rokok, pupu, rambut ni Habis je daripada program tu balik rumah tu hmm, Balik rumah, dalam rumah tak apa Luar rumah cabut dah Cabut tudung Zaman dulu macam tu Maknanya dia sampai ke peringkat bertanding suara Di antara satu sama lain Cuma lebihnya sikitnya Dia guna suara tu untuk Quran ha, Jadi sebab tu kita ni bukan setakat baca tapi dia kena tadabur. Tadabur ni letak atas diri kita pula. Macam mana kita nak tadabur? Ustaz lah. Itu yang kena pergi mengaji dengan Tuk Guru Tafsir pula. Ha, sebab tadabur seorang-seorang tak lepas. Ha, dia kena pergi mengaji dengan Tuk Guru Tafsir. Bila mengaji dengan Tuk Guru Tafsir tu, barulah kita boleh letak tadabur. Tadabur ni maknanya kita duduk perhati-perhati letak atas diri kita tu macam mana. Aku buat macam mana? Selama ni aku buat kena, aku tak kena. Eh, kenapa aku perasan macam aku tak buat selama ni? Aku tak terfikir pun nak buat. Aku tak ada pur. Tapi nak faham tu, kena ada lah tu guru, guru tafsir. Ha, nampak tak? Lepas tu baru pergi ke peringkat hafal dan pelaksanaan. Ha, pelaksanaan ni lah. Hak payah sekali. Sebab ada ketika pelaksanaan tu dia jadi mudah bila sama dengan nafsu kita, sama dengan kesukaan kita. Tapi kalau lah pelaksanaan tu dia menyebabkan kita terpaksa lawan nafsu kita. Cakap kita suka benda tu, kita dah jadikan ia habit sejak daripada kecil contohnya. Patut orang lain uh, semua viral uh, buat benda tu. Uh, sebab orang sekarang dia faham macam ni, yang viral tu betul. Uh, jadi dia nak duduk dalam grup, dia kena buat benda yang Grup besar buat, betul tak? So, barulah dia akan recognize by the group. Ha, jadi, itulah masyarakat berlaku. Padahal, ha, benda tu bersalahan dengan Quran. Sebab tu, ha, kalau kita lah pegang Quran sebagai prinsip hidup kita, tak jatuh, tak hina diri kita. Malah, Allah akan angkat diri kita. Paling kurang orang ingatlah, kalau nak... Kalau nak cari orang jurur orang bagus ni tengok dia ni. Haa, tu maksudnya eh. Okey, seterusnya. Ha kita tengok lagi apa kata dalamnya eh? Ini sebagaimana firman Allah Azza wa Jalla dalam kitabnya menyebutkan ha, surah Al-Mujadalah ayat sebelah. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah akan angkat orang yang beriman itu ha, dan orang yang berilmu itu berdarjat-darjat. Ha, malah Allah ni lebih mengetahui Apa yang kamu buat Allah lebih tahu Khabir ni bukan setakat tahu Tahu luar dalam Berpengalaman pula Dengan apa yang kamu buat Kalau dalam konteks Quran ni Sebab tu disebut Beriman Beriman dengan apa yang diturunkan dalam Al-Quran tu Apa yang Quran kata Apa yang dalam tu sebut Beriman lah tu Ha, wa ut utul ilm. Ha, maknanya kita dapat ilmu untuk kita amal pula. Ha, maka orang ni dengan sendiri Allah akan angkat dia. Ha, saya selalu ayah saya sebutlah. Kamu kalau naik dengan ilmu, Allah tidak akan miskinkan kamu. Ha, ni ayah saya sebut. Kalau kita ni berjuang dengan ilmu. Berjuang pula untuk agama Allah SWT. Allah tak akan hinakan kita walaupun sikit. Tu, ada tu kena penjara, kena ejek. Ha, hak tu hina. Tapi hak hina sebenarnya, sebenarnya tidak. Ah ha, berbanding dengan orang tu perangai tak boleh. Lawan pulak Quran. Memang apa? Hina sungguh lah kaum tu. Betul tak? Hina tu macam mana? Mungkin masyarakat umum terima. Tapi bila buat perangai, tidak ikut fitrah dengan sendiri. Di mata manusia ni jatuh. Okey, puan-puan boleh tengok lah sekarang tengah viral kan. Satu tiktoker daripada Korea. Tiktoker Korea tapi uh, men, uh, English speaker. Dia tak boleh cakap Korea tapi dia English speaker Jadi uh, dia tak puas hatilah dengan, dengan suaminya sebab Dia dalam keadaan mengandung terpaksa buat Dua pekerjaan tapi suami dia macam Selamba je menganggur uh, Lepas tu bagi alasan biasa kita kena Susah, uh, kita buat kerja-kerja Kebajikan sebab dia pastor kan uh, Ini famous boleh tengok lah uh, Dan ramailah orang putih Orang Asia komen uh, Orang bukan Islam lah komen uh, Dia kata tak patut jadi lelaki macam ni uh, Sepatutnya seorang lelaki ni Uh, dia kena ada mindset provider uh, Lepas tu dia kena malu Bila orang perempuan yang cari duit Dia duduk saja goyang kaki uh, Lepas tu orang lelaki ni kena ada ego Kena berkepimpinan uh, Ni orang bukan Islam sebut uh, Maknanya apa dia Dia tak baca dalam Quran pun Tetapi nak cerita fitrah manusia macam tu Lelaki fitrah dia cari duit Cari rezeki Cari pendapatan nafkah untuk keluarga Isteri ni kalau kita tugaskan dan bebankan dia dengan cari rezeki dan nafkah, memang dia akan ngamuk. Sebab itu bukan fitrah dia. Dan benda ni memang disebutkan dalam Al-Quran dah. Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa ha, lelaki itu lebih kawam ke atas wanita berwibawa, apa tanda-tanda berwibawa terpimpinnya lelaki bila sanggup menafkahi keluarganya tu dan dia tak rasa susah dia rasa gembira dia rasa semangat sebab apa dia rasa itulah sifat jantan dan kelelakian dia apa dah benda ni disebut dalam Quran tetapi bahasa yang sama disebut kalau orang bukan Islam dalam kes tadi maknanya apa apa yang Quran suruh ni fitrah dengan sendirinya, bila kita tidak ikut fitrah di mata manusia apa kita akan jatuh sebab kehidupan kita tu kehidupan yang tidak sesuai Ha, sebagai seorang manusia, ha, kesimpulan dia ialah pertama, hadis ni cerita apa pada kita? Menjaga dan beramal dengan Al-Quranul Karim adalah suatu ketinggian di dunia dan di akhirat. Paling paling tinggi di akhirat lah. Di dunia ni kalau orang becik kita pun tak apa. Yang penting kita pegang Al-Quran. Dia kena ingat gini, Semua orang becik saya sebab saya pegang Quran. Sebab kita duduk bukan di kawasan ahli Quran contohnya. Orang memang tak percaya ke Quran. Orang yang khurafat contohnya. Tak apa. Hari ini dia tak percaya, ni akan datang cucu-cucu kita ni akan bangga dengan kita sebab kita per, apa pertahankan Al-Quran. Yang kedua, siapa yang beramal dengan Al-Quran tidak sesat dan tidak celaka dalam kehidupannya juga di akhiratnya. Ha maknanya apa dia? Dia tak sesat. Ha tidak celaka dalam Akhirat tu tak celaka. Celaka maknanya Allah akan bagi kebahagiaan pada dia. Ha, itu maksudnya. Yang ketiga, jaminan Allah kepada siapa yang menjaga janjinya dengan kehidupan yang baik dan mengganjarkannya kepada mereka dengan ganjaran yang banyak di akhirat. Maknanya siapa yang beramal soleh. Tak kira lah lelaki dan perempuan. Ha, dan menghidupkan dirinya dengan Allah akan hidupkan kepadanya kehidupan yang baik dan Allah akan bagi balasan sebaik-baik balasan. Kerana apa? Kerana beramal dengan amal soleh. Macam mana yang dikatakan beramal dengan amal soleh? Beramal dengan apa yang Quran suruh. Ha, itulah amal soleh. Amal yang mensolehkan manusia. itu ha, kena faham gitu kalau dalam bahasa literalnya. Amalan tersebut menyebabkan manusia tu jadi baik. Ah ha, gitu. Yang keempat, sesiapa yang akan mengambil Quran dalam kehidupannya, ia akan dimuliakan oleh Allah. Siapa yang menyisihkannya atau menjauhinya, ia akan dihina oleh Allah SWT. Maknanya tak kisahlah. Seluruh dunia beci, kau suka, tak kisah. Ha, viral, tak viral, tak kisah. Yang penting, Allah pandang kita macam mana? Sebab apa? Ha, bulan Ramadan. Bila Allah pandang kita dengan pandangan rahmat, pandangan suko, redha, maka apa Tuhan tak bagi kita? Betul tak? Ha, Allah akan jaga kita kiri ke atas bawah. Sebab so, apa? Sebab kita ni betul-betul men, memus, apa kata menyerahkan kehidupan kita kepada Allah SWT. Tapi kadang, -kadang kita nak faham tu payah. Maka apabila Allah turun ke Al-Quran, maka kehidupan kita tu jadi mudah dan teratur. Wallahu a'lam bisawab. Sehingga berjumpa lagi esok aa, awak semua akan bertemu dengan panel yang lain pula pada hadis 23. Insya-Allah kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.